Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan tunjukkan bagaimana kita nak setting ataupun kita nak tiru Cikgu Romi buat dalam Facebook. Dia ada letakkan yang pertama video cikgu yang bercakap. Kemudian yang kedua PowerPoint ataupun kita panggil Word. Dan yang ketiga teks bergerak. Okey, mula-mula sekali. Ataupun saya buat contoh dulu. Contohnya bila PowerPoint ni, okay, PowerPoint ni saya letak di sebelah untuk saya nak play. Bila saya play PowerPoint, okay, dia ada berlaku perubahan lah. Contohnya, okay, saya tinggal di Taman Jaya Baru. Bila kita klik, okay, dia ada animation lah. Okay, bagaimana kita nak buat? Okay, PowerPoint ni saya pangkah dulu. Bila saya pangkah, okay, tak ada lah PowerPoint ni. Okey, kita akan buat menggunakan saya akan buka scene baru. Scene collection, saya akan new. Saya klik new dan yang ni tiru. Tirulah. Okey. Klik okey. Okey, daripada scene kosong, saya buat satu scene je. Dan yang ni mula-mula kita akan tambahnya ialah PowerPoint. Di mana saya akan minimize. Saya akan buka PowerPoint. Double click. Okey, ini adalah PowerPoint yang saya dah buat. Yang saya ambilnya bahagian atas je. Dan bawah dia satu je. Kita ambil. Okey, kita kena. Ini saya dah masukkan animation lah. Contohnya animation brush color. Yang ni. Warna kan. Yang ni pun sama. Semua brush color. Kalau yang ni warna biru. Tukar je lah. Tak nak warna biru. Ambil warna merah. Okay. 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 Kita dah tukar semua. Kita akan play. Okay. Kita klik play. Okay. Seterusnya yang ni kita akan masukkan dalam OBS kita. Okay. Klik tambah. Scene. Dan source. Kita akan tambah di source. Klik tambah. Dan kita ambil window capture. Kita klik tambah. Okay. Window capture. Kita buat lah. Power. Point. Okay. Klik okay. Dan. Kita akan pilih window ni. Apa? Okay. PowerPoint. Klik PowerPoint. Dan kita klik. Okay. Okay. Dan kita akan potong ni. Ia tinggal perkataan saja. Jadi kita tekan alternate. Tekan alternate. Okay. Kita tarik. Kita nak. Perkataan saja. Kalau ada dua perkataan, dua lah. Saya buat satu je perkataan. Okey. Seterusnya, kita drag. PowerPoint ni, kita drag ke bawah. Kita nak besarkan, tarik tepi dah. Okey, kalau nak besarkan, contoh. Kalau nak kecilkan, tarik tepi. Sama. Okey. Okey, dah siap. Yang untuk, kita panggil apa ni? PowerPoint. Seterusnya kita tambah lagi lah. Klik tambah. Kita nak yang bawah ni. Perkataan bergerak. Kita ambil teks. Klik teks. Okay. Yang ni tak apa nak tak rename pun. Klik okay. Klik okay. Dan kita type lah. Contohnya. Mari belajar membaca bersama Cikgu Sarif dan tutorial ni. Tutorial OBS setting. Okey, tutorial OBS setting. Okey, warna putih dan jenis tulisan dia ada select font eh. Kita klik select font dan kita carilah. Contohnya saya suka gunakan komik. Century Gothic. Klik Century Gothic dan kita ambil lah tulisan contohnya 48. Dan jenis bold. Okey. Seterusnya, okey. Seterusnya kita turun bawah. Kita nak ada background ni. Ni warna hitam, kita nak background lain lah. Warna putih tulisan, background dia kita nak warna biru. Select color untuk background ni. Background color. Select. Kita ambil lah warna biru. Kalau kita nak warna biru. Klik OK. Okay. Dan
dia tak berubah ni. Sebabnya kita tak drag lagi ni. Opacity dia. Ha, jadi kita kena drag lah opacity dia. Klik OK. Dan kita boleh besarkan dia lagi. Okey, contohnya. Seterusnya kita tarik, letak di bahagian bawah. Ha. Okey. Dan bagaimana kita nak gerakkan dia? Okey, dalam teks ni kita kena jarakkan sikit. Kalau tak nanti dia bersambung dengan mari membaca, mari belajar membaca. Jadi kita kena ada jaraklah. Okey. Kita nak suruh dia bergerak ke lisan bawah ni, kita klik sebelah kanan, dia ada button untuk filter teks. Klik filter dan kita akan tambahlah. Klik tambah, dia ada scroll. Klik scroll dan klik OK. Dan kita klik ke kanan, dia akan bergerak ke kiri. Kalau kita klik lagi, dia lajulah. Okey, kalau tak nak laju, tak nak sakit mata, sikit je. Okey, close. Okey, dah berlaku pergerakan. Seterusnya kita nak masukkan gambar belakang ni, background. Klik tambah dan ambillah image. Klik image, klik OK. Dan kita cari image. Klik browse. Okey, image. Cuba cari di desktop. Saya ada, dah rasanya ada. Okey, klik download. Yang ni saya dah download awal-awal daripada web. Klik open. Okey. Klik OK. Dan kita nak besarkan image ni. Kita tarik je. Tarik, besarkan. Okey. Dan image ni kita letak di belakang. Klik image. Kita tarik ke bawah sekali. Okey. Dah ada. Okey. Seterusnya kita nak masukkan gambar kita lah. Kita klik tambah. Ambil video capture device. Ni saya guna laptop lah. Kamera laptop. Video capture device. Klik OK. Okey, ini adalah saya dan saya klik OK. Okey, seterusnya kita susunlah. Okey, contohnya. Contohnya tepi ni ada warna putih. Kita gunakan alternate untuk potong. Tarik tepi dan okeylah tu. Nak besarkan, kita tarik tepi ni yang merah. Besarkan. Dan susun semula lah. Okey. Background, nak hilangkan background green screen. Okey. Di bahagian video capture ni, kita klik tambah dan kita ada filter. Okey, kita klik filter dan tambah. Klik tambah dan dia ada chroma key. Klik chroma key dan klik OK. Okey, dengan sendirinya dah tak ada. Okey, dan kita boleh ubah lagi ni. Tepi ni. Boleh ubah mengikut kesesuaian lah. Okey, klik close dan dah tak ada. Okey. Dan PowerPoint tadi berada di sini . Dan untuk memudahkan kita kalau nak klik, kita guna dua screen lah. Jadi yang ni saya akan tarik ke screen kedua untuk memudahkan saya klik PowerPoint ni. Okey, saya dah letak di screen kedua. Jadi bila saya klik PowerPoint, okey, dah berlaku pergerakan. Kalau kita nak besar lagi, tarik je. Untuk yang ni, nak besarkan lagi, tarik je tepi. Okey, contoh. Ni pun sama. Ni gambar ni, tarik bawah. Okey, tu kita susun. Dan kalau nak suara, kita kena tambahlah lagi. Contohnya, bila kita record nanti tak ada suara ni. Kena tambah untuk, klik tambah. Audio input capture. Klik OK. Dan OK, default je. Tambah lagi audio output. Klik dan OK. OK je, default je. OK, sekarang ni kita boleh klik lah start recording. Bila kita klik start recording, kita akan klik pada PowerPoint. PowerPoint bila saya klik, dia akan play lah. OK, hobi saya membaca buku. Klik lagi, saya ada 3 orang adik. Klik lagi. Sekian, terima kasih. Seterusnya kita klik stop recording. Bila kita klik stop recording, saya akan minimize dalam rakaman video. Saya letak dalam folder tadi. Okey, yang ni kita boleh tengok.
Bila kita klik start recording, kita akan klik pada PowerPoint. PowerPoint bila saya klik, dia akan play lah. Okey, hobi saya membaca buku. Klik lagi, saya ada 3 orang adik. Klik lagi. Sekian, terima kasih. Okey. Okey, saya pangkah dulu. Ini pun pangkah. Okey, itu adalah cara bagaimana kita nak nak tiru Cikgu Romi lah. Di mana kita gunakan PowerPoint, tulisan bergerak dan cikgu yang sedang mengajar di atas bersama dengan background. Background ni terpulang kepada kita lah. Background macam mana kita nak. Dan dalam video kita kalau boleh latar belakang kena warna hijau ataupun warna biru yang memudahkan kita nak remove background ni. Okay, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.